Berehat. Dek depan nombor kau tu. Yes. Mantap. Hai hari ini. Okay, kawan-kawan. Yes. Mantap. Baru gitu KMD ya. Sekarang kami mau pergi ke Blok Mata Air memancing sambil mandi. Kesuting dia ni. Hei, baru 10 menit. Dah sampai, kita dah sampai. We just reached. Kok putih kali? Iya pak, kayak putih. Bukan, kayak silau gitu. Yes, mantap. Wih, dapat ikan besar. Apa tu? Yes. Apa lo? Bereh tak. Nanda dapat juga. Sangkut. Nopri, jangan bawa pelatuk kos. Kita nak find that. Hah? Ini nak. Juda. Yeay. Lagi. Video kan? Ya. Jadi dulu ni. Abis dia awak kapal tu. Abis.